Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ya, pagi ini kita bersiaran daripada mini studio Majlis Akrab Kebangsaan yang uh, berlokasi di Bandar Puteri. Ya, Bandar Puteri, uh, Bukit Makota. Jadi bersama-sama saya pada pagi ini adalah Encik Mama Afendi bin Zakaria Elias ya. Kita punya uh, Presiden Majlis Akrab Kebangsaan Dan saya Nur Hasni uh, Binti Hassan Selaku uh, moderator lah untuk uh, kita punya sesi pada pagi ini Iaitu Akrab Borak Cakna Jadi Akrab Borak Cakna pada pagi ini Kita akan uh, membicarakan sedikit uh, pengenalan lah kepada uh, Akrab dan juga majlis akrab kebangsaan. Jadi uh, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada kita punya Presiden Encik Ahmad Fendi atas kesudian beliau untuk meluangkan masa untuk bersama kita pada pagi ini. Jadi selamat datang Encik Fendi. Okay, selamat datang. Okay. Terima kasih Ani. Uh, okay, Alhamdulillah. Terima kasih. Terima dinasih lama kita punya perancangan ya hari ini baru jadi di awal tahun baru 2026 baulah kita dapat realisasikan kita punya perancangan kerana kekangan masa lah masing-masing sebab aa, kita semua ni aa, bekerja ya jadi kita kena cari aa, masa yang betul-betul dapat kita gunakan aa, untuk buat aa, sesi ni lah jadi aa, untuk pagi ni ya Ceweni saya aa, minta Ceweni jelaskan lah kita ada dua apa uh, perkara yang nak dijelaskan di sini iaitu uh, satunya apa itu akrab dan apa kaitan akrab dengan majlis akrab kebangsaan boleh ceritakan okey terima kasih ani uh, atas apa ni inisiatif untuk uh, mengadakan apa ni uh, ABC podcast ni ABC podcast uh, akrab boracana okey ini satu uh, inisiatif terbaru daripada Majlis Akrab lah. Okay, saya berbalik kepada soalan ani tadi Uh, apa kat akrab ni kan, hmm. mungkin uh, bagi sesetengah orang, ini kali pertama dia dengar akrab, akrab apa ha? kan, tapi bagi saya rasa kalau bagi penjawat awam rata-rata penjawat awam uh, mereka tahu apa dia akrab, ok Kau tanya, kita survey mungkin dia orang akan tahulah, apa akrab ni akrab ni rekasan kepada dia punya ekronim uh, AKRAB lah, ok aa uh, Amanah. komitmen, rasional, adil. adil dan bestari. Okey, akrab. Ataupun uh, peranan kita adalah sebagai rakan pembimbing perkhidmatan awam. Okey, akrab ni diwujudkan oleh uh, JBA, oleh Jabatan Perkhidmatan Awam tahun 2005. Okey, ini sebagai kesinambungan daripada uh, pelbagai inisiatif oleh uh, apa ni? Pelbagai pihak sebelum ni. Contoh kalau ni pernah Uh, perasaan kat sekolah kita ada PRS Masa uh. sekolah dulu uh, Saya ahli PRS eh, Saya pun ahli PRS ah, yeah. Yeah. Maksudnya akrab ni daripada Sekolah dulu dah ada Ah uh, ya? Daripada sekolah dulu sebab uh, kat sekolah tu uh, Kita ada cikgu kaunseling kan yeah. Cikgu kaunseling Kemudian uh, cikgu kaunseling akan dibantu oleh PRS uh, Jadi Bila kita masuk ke dalam uh, Perkhidmatan awam, kita jadi penjawat awam Jadi konsep yang sama juga uh, Setelah dilaksanakan masa tu contohnya di KPM kita ada perasa kan dia ada uh, RP contohnya di JPM masa tu dia ada RP rakan pembimbing dan ada pelbagai jabatan lagi dia ada ada nama-nama yang pelbagai lah tapi bagi, pada tahun 2005 JPA telah dinamakan sebagai akram pada masa tu kemudian pada tahun 2009 telah dijenamakan semula sebagai akrab sehingga sekarang. Okay. Jadi Peranan kita adalah sebagai uh, uh, pihak yang membantu uh, skim uh, pegawai psikologi di kementerian jabatan agensi ada pegawai psikologi yang tugas hakiki dia khusus untuk membantu dari aspek berkait uh, berkaitan hal-hal ini uh, pembangunan berkaitan dengan apa ini aspek uh, intervensi pemulihan dan sebagainya terutama menangani membantu pegawai-pegawai yang ada masalah okey kita lebih kuat akrablah okey jadi saya nak tanya daripada penubuhan majlis akrab kebangsaan hmm. sekarang ini kita ada akrab borak chanang apa kaitan majlis akrab dengan akrab uh, borak Cakna yang uh, kita baru wujudkan ni apa sebenarnya uh, yang cuba Uh, disampaikan melalui program yang kita adakan ini. Okey, uh, akrab tubuh tahun 2005. Kami dah selepas ni tak tanya lagi. Hmm. Uh, mak ni majlis akrab masa tu wujud kat mana? Ha, macam mana bermula ah, okay. daripada siapa pengasas dia, ah, okay. ah macam mana boleh wujudnya Majlis Akrab Kebangsaan hmm. dan uh, oh ya, yeah, lagi satu eh. Saya nak tanyalah, apabila uh, seseorang uh, penjawat awam yang dilantik oleh ha. okey, dia menjadi ahli akrab, ha. adakah ahli akrab ini ada secara automatik menjadi ahli majlis akrab bangsaan? Okey, sebelum tu kita tengok, pertama sekali akrab itu sendiri diwujudkan oleh JPA kemudian, macam mana jadi ahli akrab? Adakah semua penjawat awam itu ahli akrab? Mm -hmm. Tak kan? Jadi, uh, melalui bahagian pengurusan semua manusia mereka akan buat pemilihan ahli akrab jadi ahli akrab ni ada dua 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 kriteria eh? dua kategori lah pertama uh, yang dipilih oleh ketua jabatan jadi ketua jabatan hmm. tengok siapa yang bagus-bagus sikit siapa yang macam boleh bantu orang lain boleh jadi contoh dicalonkan so lah. dicalonkan kepada uh, PSM untuk diberikan latihan itu yang pertama yang kedua dibuka okay, siapa berminat nak jadi ahli akrab mungkin macam manilah pernah jadi PRS dulu Ha. jenis minat nak dengar masalah orang suka, bukan nak membawa bukan, bukan nak, nak membawa, tapi nak membantu orang kan nak membantu. Uh, jadi, jadi bila ada dua ni, satu yang dipilih satu yang uh, suka rela mereka ni akan diberi latihan mm -hmm. uh, tak boleh tiba-tiba, uh, siapa minat tu jadi ahli akrab, tak, akan diberi latihan mm -hmm. latihan ni ada modul dia modul ni dibangunkan oleh JPA, oleh bahagian pengurusan psikologi JPA jadi, bila dah uh, ada modul ni, jadi pegawai-pegawai, penjawab awam yang terpilih ni akan mengikuti modul aa, saya tak nak cerita modul-modul dulu lah sekarang ni modul yang terkini dia dipanggil modul Akrab 2.0 jadi aa, mereka kena menjalani latihan aa, ada 11 slot lebih kurang 22 jam selama 4 hari jadi selain daripada aa, secara teori, praktikal dia ada buat, buat ni untuk aa, benda latihan hamal sebagainya dia ada ujian Ah, di akhir yang 4 hari tu dia ada ujian secara online bila lulus ujian tu barulah ditauliahkan oleh JPA hmm, okay. uh, ah, bukan sedang ada ada kerap ni hmm, okay. itu cerita uh, adik ahli akrab ah. macam mana menjadi seorang ahli akrab dan hmm. kemudiannya menjadi ahli akrab di bawah majlis akrab kebangsaan. Belum kan? tu tak semestinya. Tak semestinya. Maksudnya ah. Uh, okey. Kita dah ditauliahkan uh, sebagai ahli okay. akrab. sebagai hmm. akrab. Contohlah saya bagi contoh saya. Jadi okay. ni saya dah telah ditauliahkan ha. daripada uh, tahun 2019. Okey. Okey. Sekarang saya nak menjadi ahli akrab yang uh, bernau di bawah Majlis Akrab kebangsaan. Hmm. Okey. Dia bukan automatik eh. Hmm. Hari ini tauliah naik pentas dapat sijil, hmm. saya pun declare okey saya dah ahli Majlis Akrab kebangsaan. Bukan ya? Hmm, kalau tak, tak? Kalau nak jadi ahli akrab dia ada exam ha. okey ada kursus hmm. untuk masuk bernaung di bawah bumbu majlis akrab bahasa ni macam mana ada exam lagi okey uh, selepas adanya wujudnya akrab uh, pada tahun 2009 ada satu maksud satu convention convention akrab atau maksud akrab nama dia di BKL uh, ada satu resolusi dia buat supaya diwujudkan satu organisasi akrab peringkat kebangsaan Sebelum ini, akrabnya ada di, di, di semua jabatan, agensi tapi dia bergerak masing-masing dia bergerak dengan aktiviti dan sebagainya tetapi tidak ada satu organisasi yang mewakili semua Jadi, daripada resolusi itu pada tahun 2009, 2009 itu juga 2009 kan? 2009, 2009 telah diwujudkan, uh, dah diadakan satu mesyuarat uh, dan daripada mesyuarat tersebut uh, oleh JPA, wujudlah Majlis Kehidupan Kekuasaan jadi Majlis Arab Kebangsaan ini berdaftar di bawah Jabatan Perkhidmatan Awam. Dia bukan bukanlah berdaftar macam diwujudkan. Hmm. Uh, Adakah ini NGO? Masa itu belum lagi. Belum lagi. Ah, ha, jadi pada tahun 2010 walaupun dia dia ada status NGO bukan NGO tetapi dia satu organisasi yang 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 diinisiatkan oleh JPA hmm. dan bernau di bawah JPA pada tahun 2010 baru dirasmikan. Masa itulah uh, ada wujudnya logo dan uh, convention akrab kebangsaan yang pertama diadakan pada tahun 2010 ok jadi uh, tasbih semasa masa tu uh, ketua pengarah pemerintahan awak telah buat perasmian lah telah merasmikan uh, tapi selepas 2010 mak ni majlis kebangsaan uh, bergerak orang kata tanpa berdaftar dengan ROS Sehinggalah pada tahun 2015 Barulah diberdaftar dengan ROS Menjadi sebuah NGO Kebangsaan Tapi masih lagi ada segi penaung Dan juga penasihat dalam pihak JPA lah. So daripada situ lah uh, Mak ni berkata uh, Bergerak sendiri okay, Tetapi dari segi Program-program uh, program -program, dia melaksanakan program-program Untuk akrab-akrab yang berada Daripada pelbagai kementerian jabatan agensi Bukan sahaja terhad kepada satu-satu je pun sekarang saja. Sekarang ni Majlis Arab Kebangsaan kita telah ada program kita sendiri hmm. uh, Akrab Borak Cakna. Okay. Apa yang Encik Fendi sebagai presiden uh, MAK eh ringkasnya hmm. harapkan daripada program yang uh, kita wujudkan ini? Apa pengisiannya nanti? Okey, uh, Akrab Borak Cakna ni eh, ataupun ABC Podcast ni hmm. uh, sebagai satu platform. Sebab sekarang ni zaman zaman media sosial ni zaman uh, ini uh, pelbagai pelbagai platform ada salah satunya yang untuk perkongsian adalah tentang uh, pokas lah pokas jadi kita pun mak pun tak nak ketinggalan jadi kita wujudkan ABC Podcast ni untuk membolehkan ahli-ahli akrab menyerlahkan potensi dia Mungkin hmm. ada yang uh, banyak pengalaman dia ni Dia pernah mengendalikan sesi sebagainya Dia nak pe pe kongsi pengalaman hmm. Dia bukan nak dendamkan seorang kliennya, lah, Tapi hmm. dari segi pengalaman dia sendiri Pengalaman sebagai adik akrab, akrab Ataupun hmm. kalau dia sebagai uh, akrab dan kaunselor uh, hmm. uh, Akad Akrab Akar kaunselor hmm. Mungkin ada kes-kes Yang boleh dikongsi Bersama dengan penonton Oh inilah Medannya ha. Nanti kita akan Kumpulkan Betul ah, okay. Dan mungkin Kita boleh buat Berdahuku Lepas ha, okay. tu Perkongsian tips-tips Contoh macam Bagaimana nak uh, Menangani stres Bagaimana ha, nak uh, ha. Kesehatan mental Yang bagus Bagaimana mungkin Tips nak jadi kurus Tips nak jadi kurus Ataupun ha, Tips untuk lebih Sehat mental dan fizikal ha, Ya Ya, sebagai adik akrab ni bukan sekadar ada ilmu itu tetapi fizikal dan mental pun kita kena jaga ya Encik Benny ah, dan satu lagi kita nak buka uh, platform uh, ABC Podcast ni lebih kepada terutamanya adik akrab lah hmm. sebab kita, kita pasti sekarang ni adik akrab ada dalam 26 ribu orang seluruh Malaysia ada pelbagai bakat dan pelbagai skim perkhidmatan nah, jadi dia orang ni mungkin boleh kongsi pengalaman dia orang dari segi pengendalian sesi ke ataupun bagaimana dia membantu rakan-rakan sebagainya okey sebab Jadi, uh, hmm. Apa yang saya tahu dalam majlis akrab sendiri kita kita dapat ada ada ahli akrab yang sangat berpotensi. mereka ini ada yang dipilih oleh JPA sendiri ya Betul. untuk jadi pelapis penceramah kan Betul. jadi mungkin untuk siri akan datang kita akan mengetengahkan mereka-mereka ini untuk membuat perkongsian yang lebih apa ni lebih orang kata lebih dekat dengan pendengar hmm. jadi daripada situ untuk orang yang kita banyak ahli akrab yang akrab apabila ditawarikan tidur ah, tidur tidak tidak improve diri tidak pergi ah, kata ah, ah, mengasah lagi bakat kan jadi kita dalam sesi membimbing kita menjadi rakan kepada kawan-kawan ah, kita dekat pejabat pun ah, ilmu tu kena sentiasa upgrade ya betul. cik bendi betul betul hmm. Okay. Jadi insya Allah kita harap platform ni salah satu platform untuk mencungkir bakat hmm. dan juga berkongsi lah pengalaman kemahiran hmm. dan ilmu-ilmu yang dia ada untuk manfaat bersama. Senangnya hmm. Sebenarnya bukan untuk ahli akal saja, untuk penyawa awam dan seluruh rakyat Malaysia untuk penonton podcast ABC. Hmm, okay. Jadi, uh, sebelum kita tamatkan sesi kita pada pagi ini, uh, apa kata-kata terakhir Encik Fendi uh, untuk uh, kita punya akrab Okey. Okay. Uh, logo pun baru jadi kan. Menarik. Tahniahlah ini idea daripada kita punya Encik Fendi. Okay. Kepada penonton ABC Podcast di luar sana, sama ada yang baru menonton kali pertama. Baik ini perkali pertama lah Adapun untuk akan datang seterusnya Kita sangat mengharapkan platform yang ni ABC Podcast ni boleh dijadikan salah satu lagi Platform podcast yang boleh menyumbang sesuatu kepada masyarakat lah Okay. Dan ini juga sebagai satu platform kepada ahli kerap untuk uh, menyerlahkan potensi masing-masing Dan supaya benda-benda yang baik ni kita berkongsi ni dapat manfaat kepada semua pihak okay? Jumpa lagi lah untuk uh, sesi yang berikutnya okay? InsyaAllah kita akan adakan secara konsisten Terima kasih banyak Cik Fendi, Presiden Majlis Akrab kita dan untuk pendengar dan juga penonton di luar sana sama-sama lah apa ni sokong ya apa yang kita usahakan ini demi untuk uh, memperkasakan kita punya majlis akrab kebangsaan tanpa anda siapalah kami terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum